Mana? Ha? Kat mana? Ada kat rumah lah. Dia buat apa? Dia kayak Siapa tadi pas tadi? Dia tak breakfast belum? Kau dah lunch? Hello? Abang mana? tu dekat kolam. Saya Abang kan? Dia panggil Abang? Hello? Hello? Kasih Abah phone. Kasih Abah phone, please. Ada apa kan? Kasih Abah phone, please. Nanti kau main ni. Ya, macam kenapa? Tanya Abang ambil mak kau berapa? Okey? Ada apa? Jadi saya makan lunch dah. Dah belum? Orang tu. Ya ke? Taklah. Kasih Abah phone. Abah nak tekan dengan mak. Bukan nunam. Minum manam. Mak. Ini ada. Okey? Okay. Tomorrow we go swimming. Kasih Abah phone, guys.